Hey guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So guys, sekarang Mira ada dekat R&R Nilai. Memandangkan sekarang ni dah start cuti sekolah, cuti Deepavali. Hari ni hari Jumaat. So kita orang nak pergi jalan-jalan. Kita nak bawa mak kita pergi KL. So sekarang kita tengah nak berhenti makan. Jom. Selamat makan tengah hari. Dukul. Tak. Tidak habis guys. Pedas sangat. Tapi boleh lah. Tak. Tapi pedas gila. Mana kenapa tak makan ayam habis-habis? Mahal tu tak? Malas nak kuka. Malas nak kuka. Macam kenal guys. Okay guys, kita dah sampai KL. KL lah ni kan. Lagi 27 minit kita orang nak sampai hotel. Kita orang duduk dekat The Tropicana by KLCC. The Tropicana Residence kan. Kita memang, ni abang kita lah, abang ipar kita. Ni abang ipar kita lah awak yang mungkin kan. Sebab ialah adik ipar kesayangan dia merangkap ex-girlfriend dia nak jalan. Jadi dia kata dia nak yang terbaik lah untuk Mira. Untuk kau, untuk mak. Kita orang pergi ni, kita orang 7 orang, korang. Mak pegang mak, mak tutup tangan mak kat sini. Okay. Kita 7 orang. Ha, kita sewa kereta. Eloklah sikit. kita orang sewa kereta. Sebabnya kalau nak bawa kereta masing-masing tu tak muat kan, 7 orang kan. Sebenarnya plan asal kita orang macam Mira tanya Aries dengan Haziq, dia orang nak ikut tak kan? Aries mula-mula kata okey ikut. Okeylah kan. Haziq pun kata nak ikut lah. Lepas tu tiba-tiba, lepas tu Mira tanya balik sebab Along nak booking kereta. Kalau diorang ikut booking lah apa, sewalah kereta yang besar sikit. Lepas tu Aries tiba-tiba tak boleh pergi sebab dia kata dia cuti tak panjang. Lepas tu yelah, dia kan daripada Pekan kan nak balik. Mira pergi JB sekali pergi kerja tu daripada hari Isnin. Jadi hari Jumaat ni terus gerak macam tu. Haziq pula dia busy kan, dia busy sangat Haziq ni. Dia apa, dia pergi ada latihan sukma apa benda semua. Dia kan main kriket kan. Dia pergi latihan sukma. Lepas tu dia balik satu hari, dia pergi lagi Keluang lawan lagi kat sana. Macam tu lah kaedahnya. Jadi kita orang pergi, kita orang je. Okay guys, so kita dah sampai hotel. So tengah tunggu dia punya host dia tu datang turun bawah. So ini hotel dia. Sekejap eh, Mira tunjuk. So situ KLCC. Ini hotel dia, Tropicana Residence. Okay, so kita dah check in. So Mira nak buat nak buat tunjuk dengan korang lah eh. Ini pintu masuk. Kita masuk je. Ini kita punya living room. So ni dia punya kitchen. Ada washing machine ke? Mantap lah. Hello light. Hello. Okay. Hello. Ni TV. Hello. Ni ada, kira ada bed lah satu. Ada satu tilam kat sini. Tu ada sofa. Yang tu je. Go. Kita punya bilik. Oh, KLCC view.
Ni bukan bilik lah, ni living room dia, KICCV. So jom Mira tunjuk dengan korang bilik dia. Ada dua bilik. Mira rasa Mira booking bilik tiga, tapi sebab yang bilik tiga tu dia tak ada KICCV. Wah, ni toilet. Okay, ni toilet. Biasa je, sama macam tempat lain. Ni bilik dia yang pertama. Okay. So kalau daripada sini kita ada view KL Tower. Itu bangunan Merdeka, entahlah. Itu KL Tower. So, kalau dekat sini memang KLCC view. Daripada bilik ni KLCC view. Tak jelas sangat kan, nampak je kan. Kita pergi ke sana, toilet dia. Ini toilet. So ni KLCC view. Okay. So untuk harga bilik ni, kita booking untuk 3 hari 2 malam. So daripada 10 hari bulan sampai 12 hari bulan kita check out. RM1,260. Kalau termasuk dengan dia, biasalah dia kena ada deposit. Deposit dia kat sini RM200. So sekejap lagi kita nak rehat-rehat. Mereka nak rehat dulu. Sekejap lagi kita nak pergi mandi swimming pool. Cak! Sekarang dah pukul 6 petang. Dah lagi 5 minit pukul 6. So kita orang nak keluar, nak pergi makan. Kita nak makan apa? Kita nak makan ikan singgang. Kita orang rasa, kita orang kalau pergi jalan dekat KL, kita orang boleh hidup. Sebab apa? Sebab banyak je kedai makanan macam, sebab kita suka makan nasi budu macam itu kan. Kita lebih, daripada kita makan benda-benda yang macam ni kan, baik kita makan macam itu berselera tau. Yang budak-budak yang tak makan budu ni, ada je makanan lain. Kita nak pergi makan yang dekat-dekat, apa nama ya? Dulu Mira pernah pergi makan yang masa Mira datang dengan suami Mira dengan adik ipar Mira tu kan. Yang tu kita makan kat Noai Ikan Singgang. Tapi ni kita rasa macam kita nak cuba yang dekat Kak Zah Ikan Singgang. Tapi kalau macam ramai ke, tengoklah mana yang ada meja kosong. Sebab kat sana kan biasanya macam penuh kan. Lepas kita pergi makan, kita masa je keluar makan pukul 6. Awal sikit sebab balik tu kita nak pergi Damaskus. Damaskus. Kita nak pergi Damaskus. Arif. Okay guys, so besok Mira dia nak buat meet and greet dekat pavilion. Kita buat dekat depan butik Dior. Okay. Kita nak pergi. Korang nak pergi apa ni? Lambat pula pick up. Kita nak pergi. Itulah. Tapi kan guys kan, Mira ingat kan macam nak buatlah video Mira makan. Tapi Mira rasa macam tak boleh sebab Mira terlupa nak bawa wire. Handphone Mira tak ada bateri. Tadi dekat tak tahu nak panggil hotel ke apa eh. Apartment, dekat apartment tu. Dekat bilik lah kita panggil. Dekat bilik tu kita orang apa, dia orang berebut-rebut. Budak-budak ni kan kadang Mira pelik dengan orang ni. Kau pakai handphone. Handphone kau boleh beli iPhone. Mahal lah kiranya kan. Tapi kenapa kau tak mampu nak beli wire charger? Jadi dia berebut. Kita punya ni memang kita sentiasa bawa. Macam Mira dekat dalam kereta ada satu. Macam Mira ada dua handphone kan. Dua-dua. Okay, dalam kereta mesti ada dua-dua. Ni nak pergi jalan ni, Mira beli baru wire. Untuk dekat rumah punya ada. Tapi Mira terlupa. Sebab tadi pagi Mira keluar dengan Alun awal-awal. Kita orang ambil kereta. Balik tu diorang semua dah turun. Jadi Mira terlupa nak pesan ambilkan Mira punya wire yang kat rumah tu. Jadi tapi kita tak ada problem sebab handphone kita memang dua. Jadi kita ambil je charger yang dalam kereta ni. Tadi kan Mira dah bawa naik atas. Kira charge kejap. Lepas tu diorang tumpang. Ya Allah. Kita pula yang tak ada bateri. Handphone kita ni jenis legend. Buka sekejap daripada 100, tiba-tiba dia jadi 77. Macam tu ni Mira tengah bercakap 77, sekejap lagi mati. Itulah. Kita buatlah apa yang kita sempat, apa yang kita mampu. Tak pun kalau macam ada kedai jual wire tu, Mira belilah. Tak apa, Mira memang kerja Mira beli wire je. Power bank Alung ada? Tak bawa. Malah nak naik tadi, Mak nak ambil. Okay, kita dah sampai. Tengok daripada jauh, tak jam kan korang. Bijakkan Mira. Mira merancang perjalanan dengan baik sekali. Tak ramai. So kita rasa macam nak makan dekat Nur Ain tu. Tengoklah mana. Kalau Kak Azhar tu macam jauh sikit kan. Tak tahu.
tanya dia lagi mak. Nak ujam, nak ujam. Nak ujam ni. Tengok pokak tu. Pokak. Boleh kak? Boleh dalam boleh kak? So kita order singgang soto. Masih isyara bus bakar. Daging kaucak bubuk. Ulang lemai. Dekat geng sana tu diorang memang tak makan bubu lah. So diorang order tom yum. Air mak ni letak kat sini. Udang kerok tepung dengan soto cili tepung. Lepas ada coi. Lepas tu kita order apa ni? Perut bakar. Udah sampai lagi. Habis. So kita dah settle, dah siap makan semuanya. Apa yang kita orang makan tadi tu, singgang sotong, ada apa, ikan rebus. Tak apa, Mira belanja korang ni view KSCC. Tapi kita orang daripada bilik kita orang lagi dekat, macam depan mata gitu korang. Apa yang kita makan tadi, nampak je tak banyak kan. Total semua tadi RM163 ya korang. Makan tu semua tadi. Mahal ke murah? Tak tahu nak cakap mahal ke murah. Okeylah, kita zaman ni. Kan? So sekarang kita orang on the way nak pergi Damakus. Kita nak pergi Bukit Bintang. Kita nak pergi beli shawarma. Lepas tu kan, mesti ada ni kan, teringin tau lo. Boleh tak lo bawa angan lo? Tak boleh. Apa? Tak boleh. Tak boleh. Mira teringin nak tengok ni Baskus tu. Mana tahu kalau macam ada rezeki boleh nyanyi sekali. Okay, kita dah sampai. Tapi belum sampai Damascus lah. Kita baru dekat dah Pavilion. Besok kita pergi nak sini. Nak tengok perfume lah. Tengah hari kan, kalau tak ada ke mana kan. Tapi Allah jamin, subhanallah. Nak makan shawarma punya pasal. Apa nak makan benda tu? Apa? Benda tu penuh okay. Yang macam mihon tau. Kunafa. Dekat Kunafa Crips lah. Dekat-dekat dia juga. Korang rasa kita dapat tak beli Damakus ni? Macam parking kat mana weh? Tu apa? Korang tengok korang. Ya Allah, Tuhan ku. Dia punya beratok. Okay guys, ya Allah ya Tuhanku. Kita orang tadi sebabkan di bar tu panjang, parking pun macam ada tak ada. Rupa-rupanya kat situ dia boleh macam bayar valet parking tau. Parking valet tu kena bayar RM30. So kita malas nak fikir banyak ni, cik, tak apa kita bayar. Lepas tu Alung dengan adik Mira yang nombor 4 tu beratur pergi beli shawarma. Mira pergi beratur pergi beli Kunafa Crisp. Macam gitu. Sekejap gila. Kalau kan? Beratur dah dapat, dah boleh balik. Macam gitu. Okay korang, kita orang dah sampai bilik. So kita nak tunjuklah apa yang kita beli tadi. So Mira nak tunjukkan korang suasana dalam bilik kita orang ni. Bilik ke apartment ke apa benda, tak tahulah apa nak cakap kan. Waktu malam, sekejap. Okay. So ni lah suasana. Kalau daripada ruang tamu ni nampak macam gini lah. Kalau daripada bilik diorang nampak jelas lah kan. So itu adalah di sana. Alah, tak nampak lah korang. Tutup lampu sekejap boleh? Tutup lampu sekejap boleh. Kat sana Pavilion. Kat sana. Kenapa diorang ni? Diorang gayet lah korang. I tak. Okay guys, so ini adalah Kunafa lamb kambing kak daging beef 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 sorry salah shawarma. Lepas ni kira-kira Kunafa crepes ni RM118.90. yang ni semua beli 4 tadi berapa ringgit? RM58 shawarma. So Mira nak try lah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Mak. Ambil lah, nak beli untuk mak. Kata mak nak kan. Sekarang Mira nak rasa yang ayam pula. Dah kuali. Mana asam tu? Kunafa. Ini dia punya Kunafa crisp. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Thank you so much for watching. See you guys in the next video. Bye bye.